Buat makluman Dewan Yang Mulia ini, Puan Yang di-Pertua, pasukan itu tidak lagi diteruskan kerana kita dapati memang tak ada kesan. Ya, kalau kita tengok kadar inflasi sama daripada tahun lepas hingga tahun sekarang, dan kita lihat pada tahun ini ada sedikit pengurangan dari segi peningkatannya. Jadi kita tidak teruskan mesyuarat, lagipun tidak efektif mesyuarat dua kali seminggu ni. Ya, jadi tidak ada penerusan dari segi jawatankuasa tersebut. Terima kasih. Jawatankuasa ini tak sama dengan jawatankuasa apa orang kata jihad, ya, yang di mana Yang Berhormat Arau dulu sebahagian daripadanya pasukan jihad, ya, sebab pasukan jihad saya dimaklumkan memang bermesyuarat setiap minggu, ya. Akan tetapi kalau Yang Berhormat Arau faham bahawa kalau harga barang dah naik, kita turunkan tarif pun dia takkan turun, Yang Berhormat Arau. Ya, jadi sekarang ini apa yang kita perlu buat ialah kita perlu bantu, ya, kita perlu bantu rakyat ini untuk meningkatkan kuasa belanja. Dan sebab itulah Jualan Rahmah ini amat membantu, dan Menu Rahmah juga membantu kerana ia menurunkan kadar peningkatan apa tu makanan bermasak, ya, di luar rumah itu Arau. Kita lihat ada pengurangan peningkatan dari segi kadar inflasi itu.